Tak boleh tidur sebab batuk tak berhenti waktu malam. Anda bukan seorang. Dalam video ini saya akan kongsikan 16 cara hilangkan batuk pada waktu malam yang berkesan dan mudah diamalkan di rumah. Batuk waktu malam memang menyeksakan. Baru nak lena tiba-tiba batuk. Bangun pagi pun rasa penat. Lebih-lebih lagi bila anak kecil atau warga emas turut alami masalah yang sama. Masalah ini biasanya berlaku bila udara kering, kahak terkumpul atau saluran pernafasan sensitif. Tapi jangan risau, ada banyak cara semula jadi dan selamat untuk legakan batuk sebelum tidur. Nak lebih tips kesihatan? Subscribe MyPati channel sekarang dan nyalakan loceng notifikasi. MyPati, lebih sesuai untuk Malaysia. Pertama, minum air suam secara berkala. Air suam bantu melembabkan tekak yang kering dan longgarkan kahak yang melekat. Minum sedikit demi sedikit sepanjang malam untuk kesan yang lebih baik. Kedua, gunakan pelembab udara atau humidifier. Udara yang kering boleh menjadikan tekak dan saluran pernafasan makin sensitif. Gunakan humidifier dalam bilik tidur untuk bantu pernafasan jadi lebih lancar. Ketiga, tidur dengan kedudukan kepala lebih tinggi. Letakkan 1-2 bantal tambahan di bawah kepala. Posisi ini kurangkan risiko kahak berkumpul di tekak dan elak batuk refleks waktu tidur. Keempat, ambil madu sebelum tidur. Madu bertindak sebagai lapisan pelindung semula jadi untuk tekak, mengurangkan rasa gatal dan iritasi yang mencetuskan batuk. Kelima, bernafas melalui hidung, bukan mulut. Mulut yang terbuka ketika tidur buat tekak cepat kering dan lebih mudah tercetus batuk. Cuba latih diri bernafas melalui hidung atau guna nasal strip jika hidung tersumbat. Keenam, elakkan makanan berasid sebelum tidur. Makanan seperti jeruk, tomato, kopi dan makanan pedas boleh menyebabkan reflux asid. Bila asid naik ke tekak, ia boleh cetuskan batuk yang kuat waktu malam. Ketujuh, gunakan ubat batuk yang sesuai. Pilih ubat batuk jenis suppressant untuk batuk kering dan ekspektoran untuk batuk berkahak. Pastikan baca label dan ikut dos yang disarankan. Kelapan, gosok dada dengan balm berubat. Balm yang mengandungi mentol atau kayu putih boleh bantu membuka saluran pernafasan dan beri rasa lega pada dada. Sapukan sebelum tidur untuk kesan optimum. Kesembilan, cuba kumur dengan air garam. Air garam suam boleh membantu mengurangkan keradangan dan membunuh bakteria dalam tekak. Kumur sebelum tidur selama 30 saat. Kesepuluh, hirup wap air panas. Wap panas bantu longgarkan kahak dan lembabkan saluran pernafasan. Hirup wap dari air panas selama 5-10 minit sebelum tidur. Boleh tambah minyak pati peppermint atau kayu putih. Ke-12, minum teh herba seperti chamomile atau peppermint. Chamomile bantu menenangkan sistem saraf dan mengurangkan keradangan. Peppermint pula bantu melonggarkan otot saluran pernafasan. Elok diminum 30 menit sebelum tidur. Ke-13, menghisap lozenges sebelum tidur. Lozenges bantu melegakan kerengsaan pada tekak dan galakkan pengeluaran air liur untuk kekalkan kelembapan. Pilih yang bebas gula untuk kesan lebih baik. Ke-14, pastikan bilik bebas asap dan bau yang mengganggu. Asap rokok, pewangi bilik yang kuat, atau bau cat boleh mengganggu sistem pernafasan. Pastikan bilik tidur Anda bersih, segar, dan bebas dari bau-bauan kuat. Ke-15, lakukan pernafasan dalam. Teknik pernafasan dalam sebelum tidur bantu tenangkan otot dada dan kurangkan refleks batuk. Cuba tarik nafas dalam-dalam, tahan 3 saat dan hembus perlahan-lahan. Dari 15 cara tadi, yang mana satu anda dah cuba atau ada petua tradisional yang anda nak kongsi? Komen di bawah. Jangan lupa tekan like, share video ini dan subscribe untuk lebih banyak tips kesihatan dari MyPati.